Baman? Baman kat mana? Dekat mana? Kat IG? Mana sini? Ha ni? Oh ni? Satu hari lepas? Ni apa ni? Lama dah tak buat. Ni? Dalam kereta ni kan? Konspirasi Illuminati Season 2 Part 1. Let's go! Hari tu skor 7. Hari ni pun 7 bulan. Kalau moon tu bulan, month pun bulan juga kan bang? Kalau nyamuk isap darah kita, lepas tu dia lahirkan anak, maknanya kita mak ayah dia lah kan? Maksudnya nyamuk tu keturunan kita. Dia tu kawan je. Kenapa orang buat kartun tahu rupa angin? Sedangkan angin tak nampak. Dia tu kawan je. Avatar, avatar. Thank you Muzaffar, RM3. Thank you. Macam mana nak setia dengan boyfriend saya tapi saya suka kawan boyfriend saya? Yang tanya ni namanya Diana. Dasar perempuan kampret, perempuan gundurowo, dasar curang. Kenapa? Kenapa jadi? Mantap. Untuk journey kali ni tak ada sponsor. Thank you Anis, RM6. Bombastic side eye, criminal offensive. Ah, benda ni, kau bagi ni ni. Tengok ni, RM6 ni. Apa tu? Game ke? Dasar, dasar dan dia tu, dia bagi tahu nama tu. Padang ke umpan tu? Ha? Sponsor tak masuk untuk game ni kali ni. Jadi tak ada cakap. Guys, guys, kita baru dapat update. Kita baru dapat update. JC punya review masuk. Hari ni. Tadi baru PM. Okay. Guys, kalau kau nak beli jersey, kau pergi ke Instagram Anip Jersey ataupun tekan link Shopee kat bawah ni. Seller juga request untuk aku letak gambar apa ni jersey JDT ni, walaupun aku tak nak kan. Sebab kan dia bagi 7, jadi dia flashback pada match hari tu kan. Ha, dia terasa sikit. Tapi tak apa, seller yang suruh kita buat. Kita buat, nak cari jersey, pergi beli dekat Anip Jersey, okay? Kau beli jersey MU banyak-banyak, kau buat frame mat kat rumah. Kau jangan beli jersey Liverpool. Kalau kau beli jersey Liverpool, memang aku geget liga kau! Paman, kenapa hantar pakai lori panggil shipping? Tapi hantar pakai kapal panggil kargo. Kalau negara tu miskin, asal tak perinjir duit banyak-banyak. Hello, Anwar. Eh, print banyak sikit. Jadi malam aku sampai. Print yang lebih sikit. Kenapa angry bird tak boleh terbang sedangkan dia bird? Kenapa Toyol tak curi kat bank? Betul tu? Ni betul tu? Asal lah curi kat rumah orang. Apa point? Kenapa bawa mah boleh bawa orang kaya sedangkan dia pun miskin? Pandai lah. Pandai lah. Tapi benda logik tau. Kenapa tak print dua banyak kan? So betul juga. Kenapa tak print banyak kan? Sebab kertas je. That's kind of sus. Oi, sakit tekak aku.